What, Jenny? Okay, abona lalega. Oh, hana holi. Hola, na gini holi da kaya de. Holi. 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 Yeah. Holi. Datu mali. Kita. Guy. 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 Holi guy. Kita pala masih dengan orang kita ni. Ute datu ba bane tau ba kurmu ya. Oh. Lagi nampak kau nak kurang no? Ute ba isi juga ni. Tu ba itu dah guy. Alatah dek kita. Jadi orang ni kimoi. Susan moi? Oh, ini kan ada itu nak. Nampak.